Gila, triple, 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 triple. Jangan lah. Fah, suka lah. Balik ke? Tak lah, mana ni? Tukar? Macam mana kau create shovel? Dia kena depan tukar mili. Tapi tu level 35 tau. Dia brown lock pun. Jadi custom lah. Epic lah. Tak lah, epic pun level kau belum sampai. Kau tak level kau? Maksudnya dia pakai yang custom ya. Tangkut ya. Dia pakai yang dah preset ya. Sini sangkut. Bah. Dari bad lah di sini. Keras je gini. Ni aku tahu tak, kau ke tak? Diorang ni. Tak ke beda aku. Betul. Bukan dia. Damn. Ni. Ya, ya, ya. Tak salah. Mak sini tak ni verbal apa ni? Kenal. Oh, sama eh.